Inilah Jambatan Victoria. Ini tahun 1920-an ya. Kereta api zaman tu pakai batu arang lagi. Tapi pada masa tu kita dah ada batu arang, jadi tak payah import. Nak tahu kilangnya dekat mana? Dekat area Larut Matang Selama ya. Ini Taman Tasik Taiping ya. Dulu cantik ya, pokok original ya. Ini budak-budak Melayu. Pada masa tu orang Melayu dah guna basikal ya. Siapa ada basikal tu macam ada motor RZ lah. Pada masa ni budak-budak Melayu balik sekolah ya. Pada masa tu kerajaan British dan kerajaan Negeri Perak mampu bayar gaji ya, bayar pencen. Siapa nak apakan pencen tu memang celaka lah. Ni Taman Tasik Taiping ya. Pada tahun ni semuanya cantik lagi, masih dalam keadaan original. Tahun 1957 semua jual ya. Masuk angin, keluar asap. Itulah nasib orang kita ya. Pada masa ni jawatan-jawatan mandor, estate semuanya orang tempatan ya. Sekolah Melayu dah ada pada abad ke 15-16 sebab kita dulu ada bahasa Rumi ya. Lepas tu kita tukar kepada peribahasa Inggeris ya, bahasa Roman ya ataupun Greek. Orang India dan Cina pada masa itu pun diminta tubuhkan sekolah ya, sebab mereka terdedah pada jenayah. Bila tak ada pendidikan, mereka isap dadah, gaduh, kongsi gelap, mabuk. Itulah fungsi sekolah Cina, SKJK Cina. Ini muzium ataupun hotel oriental ya, dah tak ada. Ada lagi pun tak pasti. Nak kata sekolah Cina ni, kita boleh kata zaman tu British lah suruh buat sebab jenayah eh, jenayah tak dadah. Lagi satu, orang Cina yang datang daripada negeri Cina, dia bawa budaya tu dia tak faham ya. Pada masa tu tanah Melayu dengan Inggeris dah ada kerjasama pendidikan ya. British pada masa tu dia nak getah aje, getah. Kaya dah, siapa jual getah zaman tu Dunlop tu, lagi mahal daripada emas ya. Yang membuatkan getah ni melengkup ialah Amerika Yahudi dia pergi cipta satu bahan. Akhirnya getah ni dah tak guna pakai ya. Dulu 99% getah. Ini Raja Culan ya. Sistem pendidikan Perak pada masa tu amat dititikberatkan oleh Raja Culan, Sultan Idris, Sultan Iskandar. Dia tak nak orang Melayu rosak lah. Orang Melayu dulu bukannya peduli sangat kekayaan ni. Kita dulu dah ada tanah. Jadi malangnya kalah main judi, Cina lah bawa masuk mahjong, habis semua dia jual. Contohnya kita boleh lihat Pekan Ipoh lah, dah tergadai Taiping. Ini Raja Culan ya. Raja Culan ni dia kira dulu wakil lah. Pada masa tu bisnes utama orang Melayu ialah tanah eh. Kita bagi sewa buat lombong, kita bagi sewa buat tanam sayur, macam-macam lah. Memang seronok lah tengok orang Melayu pada zaman tu ya. Steady ya, pakai kot ya. Pada zaman tu sejuk eh. Pada masa tu orang Melayu dipanggil tenant ya, tuan tanah. India pada masa tu dibawa sebab British kekurangan buruh ya. Dia tak boleh buat orang tempatan sebab orang tempatan dah ada perjanjian. Maka dia bawa lah daripada negara luar ya. Tak salah ya, sebab kita bukan bangsa kuli ya. Kita dah ada daulat ya daripada zaman dulu. Kita kena bangga ya. Berbanding dengan negara Indonesia, negara lain ya, dijajah 100%. Pada masa tu negeri Perak ni terlalu maju ya. Bayangkan kita supplier aluminium. Aluminium ni macam makanan dalam tin. Negara barat tak ada ya. Peluru aluminium ringan. Bodi kapal terbang. Enjin kapal terbang, enjin kereta. Pada masa tu gajah ni untuk biji, angkat biji, balak. Orang Melayu dulu pun balak juga, raja-raja Melayu. Kita pun cukai kan. Itulah hebatnya kisah. Tapi tak ada siapa nak ceritakan pasal kita punya sejarah. Moyang kita lagi bagus daripada kita ya. Kita ni dah kategori malas. Semua banyak makan. Orang dulu makan ulam, tak makan benda-benda yang tak elok. Okey, jumpa lagi. Bye-bye.